Arwah minta bergambar beramai-ramai buat kenang-kenangan sambil berseloroh. Mana tahu seorang daripada kita pergi dulu. Itulah gambar terakhir kami empat beradik dan semalam dia sekeluarga pergi buat selabanya. Kata Nur Hayati Nur Muhammad, 51 tahun, kakak kepada Nur Rahimah, mangsa kemalangan enam sekeluarga yang maut dalam nahas lima kenderaan di kilometer 5, Jalan Segamat, Kuantan pada petang Jumaat. Nur Hayati berkata, Nur Rahimah adalah anak ketiga daripada empat adik-beradik. Beliau yang juga guru agama itu berkata kali terakhir dia berjumpa dengan keluarga arwah adiknya itu pada Ahad minggu lalu ketika majlis perkahwinan adik bongsu mereka Nur Rahila 36 tahun di rumah ibu mereka di Pari Jawa Muar. Nur Hayati juga berkata adik iparnya Amiruddin Ismail 46 tahun bersama isteri serta 7 anaknya dalam perjalanan dari Ladang Teri Utara Keluang untuk menghantar Nur Rahimah pulang ke rumah di Felda Kemedak. Beliau berkata Nur Rahimah juga seorang guru agama di Sekolah Agama Felda Kemedak. Ke perubahan ataupun pesanan-pesanan terakhir arwah. Dengan saya dia tak berapa sangat, tapi apa yang saya tahu daripada adik dia yang pengantin dia lah Nur Rahila lah. Dia kata tu Kak Ima ada cakap snap cik gambar, manalah tahu kalau kak kita dah tak ada, salah satu kita tak ada boleh jadi kenang-kenangan. Itu dia cakap. Lepas tu dia tak ada pada saya tak nampak apa-apa perubahan daripada dia. Tapi yang paling jelas saya rasa kalau paling ketara nampak adik bongsu saya lah. Sebab dia lebih baik, lebih rapat daripada dengan dia. Apa-apa dia berhubung dengan Kak Ima, dia lah tu arwah lah tu. Itu je lah. Arwah ada